Okay, Assalamualaikum. Nama saya Farah, umur 36 tahun. Asal daripada Kelang. Okey, sebenarnya saya hadir hari ini dekat sini sebab nak share pengalaman hidup saya sendiri. Kalau boleh, apa yang tak elok daripada pengalaman saya ni kita jadikanlah sebagai satu pengajaran. Jangan ulangi kesilapan yang saya dah buat. Um, saya tahu sebenarnya ramai orang di luar sana yang ada pengalaman macam saya Tapi mereka tak berani nak dedahkan, nak share Dan mereka memang hidup dalam ketakutan macam saya sendirilah Okey, saya sebenarnya um, seorang anak tunggal Mak saya masih ada uh, Ayah dah lama, lama meninggal sebab sakit tua Jadi kehidupan saya, um, saya seorang yang pendiam Tak reti nak bergaul Cuma mak je lah yang ada. Uh, sampai sekarang pun mak saya masih ada dan saya rasa sangat bersalah sebab apa yang saya buat memberi impak yang sangat besar lah pada kehidupan saya dan mak dan sebenarnya anak saya ada anak juga. Sebenarnya saya ni memang pendiam daripada sekolah pun saya tak ramai kawan. Ada yang rapat, tak berapa nak rapat lah sebenarnya ada dalam seorang dua je. Saya tak reti nak mulakan berbual. Orang pun pandang saya macam pelik, orang orang tak sukalah macam nak rapat dengan saya sebab mungkin PL saya sendiri yang buat orang menyampah agaknya kan. Jadi um, hidup saya Memang mak je lah sebelum ni. Ha, waktu sekolah saya, pergi sekolah, balik sekolah, saya tak reti nak aa, berkawan, tak reti nak bergaul. Kalau ada kelas-kelas tambahan yang sekolah buat pun, saya tak suka nak pergi pun. Aa, banyak pun lah sebab saya tak nak jumpa orang. Okay, tapi apa yang saya perasan lah um, Walaupun saya ni pendiam Saya tak suka nak bergaul dengan orang Saya balik rumah Saya memang fokus pada study Itu ah, je hidup saya um, Walaupun saya tak suka pergi kelas tambahan Yang sekolah anjur kan ah, Tapi selalu kalau exam Saya punya skor lebih daripada mereka yang rajin Pergi sekolah rajin pergi kelas tambahan tu Bila naik je sekolah menengah um, Sama je Memang sama je saya punya perangai tu Tapi Alhamdulillah Result saya cemerlang lah Okay, waktu sekolah tipulah kalau kita sebagai remaja yang sedang nak, nak naik, kan? Teringin juga tengok orang lain pergi keluar, jumpa sana, jumpa sini. Ada boyfriend lah, pergi dating. Teringin tu ada. Tapi sebab saya ni terlampau pendiam, introvert, uh, saya pendamkan perasaan tu, saya so just... Biar je lah. Ha, saya dengan kehidupan saya. Saya memang jealous tu ada kot. Ha, tapi saya perhati je daripada jauh. Okay, bila uh, lepas SPM, result pun Alhamdulillah melayakkan saya untuk masuk uh, sambung pelajaran ke universiti. Mungkin okay, saya tak perlulah nak mention eh, universiti mana. Sama juga, saya tetap dengan keadaan diri saya pendiam. Adalah juga saya suka dengan beberapa orang lelaki. Ha, tapi orang-orang tu semua tak pandang saya pun. Ha, dia macam tak ada, tak ada niat. Mungkin sebab pembawakan diri kita yang macam cantum membuatkan orang tak tak perasaan mungkin ha, macam tak wujud tapi sebenarnya kita ada bila dah masuk alam pekerjaan saya dah mula mula beranilah mula berani berubah sedikit ha, daripada zaman sekolah dulu terlampau pendiam tak nak campur orang tapi bila kita dah masuk alam pekerjaan kita terpaksa ha, kita kena berurusan dengan ramai orang dan saya memang kena bercakap banyak cakap jadi perlahan perlahan saya punya sifat malu tu kuranglah okey sebenarnya saya pernah berkahwin pada usia saya 25 tahun, saya jumpa dengan saya punya bekas suami. Okay, sebenarnya bekas suami saya ni klien saya sendiri. Uh, permulaan tu atas uh, dasar kerja lah. Kita yalah banyak borak pasal kita punya projek. Tapi saya pun tak sangka macam mana uh, benda tu terjadi. Tiba-tiba dia lama saya. Uh, jadi masa lama pun belum berkahwin terus lah. Kita bercinta dululah. Uh, dalam setengah setengah lepas tu baru... ...kami melangsungkan perkahwinan. Okey, bekas suami saya ni baik, sangat baik sebenarnya. Sebab dialah yang mengajar saya um, jadi seperti mana saya sekarang. Ha, dia banyaklah ubah daripada saya tak reti nak bergaul. Um, memang saya akui, saya banyak belajar untuk jadi lebih baik daripada dia. Bekas suami ni, dia sangat caring apa-apa selalu lelaki akan lupa tarikh lahir tarikh anniversary tapi dia lain kadang-kadang uh, saya yang terlupa dia selalu ingatkan dia buat surprise bekas suami ni dulu sebelum kami berkahwin dia sebenarnya sangat caring jadi dia dia selalu kasih kejutan-kejutan yang saya pun tak sangka. Ha dia ingat semua tarikh-tarikh lahir, tarikh lahir saya, tarikh lahir family dia, tarikh lahir mak saya pun dia boleh ingat. So saya rasa dia macam dia tak macam lelaki lainlah. Sebab tu mungkin buat saya rasa saya jatuh cinta dengan dia. Yang buat saya lebih rasa sayang dan suka dekat dia sebab dengan mak saya sendiri pun dia ambil berat. Apa je yang mak saya cakap, kadang-kadang benda tu tak serius tapi dia mesti tunai kan. Ha, jadi benda ni buat rasa macam dia memang special. Dan mak saya sendiri pun sangat sayangkan dia. Ha, jadi bila um, umur 25 tahun, berkahwinlah dengan dia jodoh waktu tu lah. Jadi lepas berkahwin tu, kehidupan kami memang best lah rasa sebab sebelum ni berdua dengan mak. Jadi bila dah ada suami, rasa macam ada orang yang ambil berat. Aa, bukan ambil berat dekat saya je, tapi dengan mak sekali. Dia, dia rajin bawa kami pergi holiday. Kadang-kadang eh, kalau nak pergi honeymoon pun, aa, mak ada juga tapi aa, lain bilik lah. Macam tu, dia dia takkan tinggalkan mak saya sama. Alhamdulillah, dengan saya punya bekas suami tu, saya ada dua cahaya mata. Um, bila dah ada anak dua orang, Kehidupan makin struggle lah. Kalau dulu dia memang asyik tumpukan perhatian pada saya, lepas mak bila ada dua lagi anak kecil tu, perbelanjaan pun dah bertambah. Kalau dulu memang selalu sangat pergi holiday, tapi bila anak dah ada, dia akan lebihkan apa uh, belanjakan untuk rumah. Uh, dah tak banyak keluar. Jadi, um, yang dulu manis-manis tu bila dah lama-lama kita rasa benda tu hilang. Ha, jadi salah faham berlaku macam itulah. Dah jarang jumpa. Dia pun kerja susahlah nak balik kan. Sebab masalah kewangan lah sebenarnya senang cerita. Sebab waktu tu company dia tutup. Ha, dia dah tak ada pekerjaan. Mencari kerja-kerja lain. Jadi kita stres. Kita punya simpanan pun dah makin kurang. Jadi pergaduhan berlaku sebenarnya berpunca daripada situ. Tak ada masalah curang ke apa. Ha, duit. Um, cuma saya nak puji lah suami ni. Walaupun saya ni sangat agresif bila bergaduh tapi dia tak pernah nak balas balik, tak pernah nak pukul saya. Dia banyak diamkan diri. Saya rasa kalau ingat balik memang sedihlah betapa sabarnya bekas suami saya dengan saya. Kepada anak-anak pun walaupun kami bergaduh macam mana pun tapi dia cuba tunjuk yang kami tak ada apa-apa. Jadi anak-anak memang tak nampak sisi um, ibu dan ayah dia yang di sebalik tabi macam mana, depan suami bekas suami saya cuba untuk tunjuk yang kami okey je. Kenapa kami bercerai? Ha, sebenarnya um, dia berterus terang. Dia tak mampu untuk beri saya nafkah seperti sebelum ni. Ha, tapi dia sedang usaha. Cuma saya tak boleh terima lah keadaan tu sebab saya dah biasa senang. Jadi dia tak nak saya rasa terbeban. Kami berpisah secara baik. Tak digaduh, tak ada apa. Memang secara baiklah. Penceraian kami ni persetujuan antara dua-dua pihak. Tapi masa kami bercerai tu, insan yang paling saya tengok terkesan, yang paling sedih, anak-anak tak faham apa lah eh, mak saya. Sangat. Kalau saya terbayang wajah mak saya waktu tu, uh, saya pun... Di. Macam sekarang pun, dia selalu menghubungi mak saya. Mereka masih keep in touch je lah. Orang cakap, walaupun kami dah bercerai, hubungan ibu dengan anak menantu tu selama-lamanya mereka. Macam tu kan? Jadi, pun, mm, tak ada kata lah. Saya bersyukur sebab walaupun kami dah berpisah, masih ada lagi orang yang ambil berat tentang mak saya. Selepas saya bercerai, baru saya sedar mm, saya sebenarnya memerlukan bekas suami saya tu sebab saya rasa kekok. Selama ni saya rasa saya ada teman dilindungi. Tapi bila dah berpisah, dia kerja balik semula. Kalau dulu dia tak kasih saya kerja sebab pendapatan dia pun boleh menampung kami semua kan. Baru saya sedar, oh struggle rupanya nak meneruskan kehidupan ni. Ha, masa kami bersama dulu saya tak nampak benda ni. Saya asyik salahkan dia je. Bila dah solo, baru saya rasa macam ni rupanya susahnya. Lepas perceraian tu, saya terpaksa lah cari kerja balik. Bekerja semula lah. Bekas suami saya ada saksi nafkah, tapi berapa sangatlah dengan pendapatan dia pun dah tak macam dulu tu. Jadi saya sebagai ibu pun kena bekerja, kena keluar. Saya nak tanggung anak-anak dengan mak saya lagi. Macam itulah. Memang dia ada bagi nafkah, tapi tak banyak pun. Ha, bolehlah, bolehlah untuk anak, untuk mak sikit. Ha, macam tu je. Jadi saya macam mana kan? Ha, bila saya bekerja tu, ada fikirlah nak kahwin balik ke apa ke. Saya hidup saya memang fokus untuk kerjaya saya, untuk anak nak besarkan anak-anak, untuk mak saya. Tu je dalam otak saya. Saya tak ada fikir lain. Kalau saya cakap saya tak rindu belayan suami, Dua tahun pertama tu hmm, saya tak rindu tu ada tapi saya tak terfikir untuk mencari pengganti. Ha, saya lukis nak nak biar anak-anak saya ni hidup senang. Jangan jadi macam saya. Saya nak biarkan walaupun dia tak tak duduk dengan ayah dia. Ha, tapi saya ada. Apa dia nak saya boleh sediakan. Lepas tu um, lama sikit barulah kami punya kehidupan makin better. Ha, makin stabil saya punya pekerjaan okey, saya boleh tampung keluarga saya. So waktu tu lah saya dah rasa macam sampai bila nak macam ni? Saya perlukan seseorang, uh, suami lah sebenarnya. Saya perlukan orang yang mendengar luhan saya. Kadang-kadang kalau nak cerita dengan anak, dengan mak, dia orang tak faham apa berlaku dalam kehidupan seharian kita. Uh, dekat tempat kerja, on the way balik, masa nak pergi semua kan. Dia orang takkan faham pun. Jadi saya memang memerlukan seseorang yang boleh dengar cerita saya, celoteh saya tu. Tapi aa, macam saya dah kembali macam dulu semula sebenarnya Saya kan pendiam kan Jadi suami bekas suami saya yang banyak mengubah saya Tapi bila dia tak ada Saya kembali macam tu balik semula Saya dah mm, tak reti nak mulakan perbualan Tak tempat kerja pun Saya bukan seorang yang friendly Saya akan habiskan kerja saya lepas tu dah Tak balik oh, Macam tu lah Nak cerita sebenarnya saya ni old school saya tak ada sosial media pun. Saya tak reti nak nak bersosial macam tu. Dekat dunia maya pun tak reti. Dunia real pun saya tak reti. Hidup pun memang dah stabil dah. Tapi sunyi. Kerja tu bukanlah saya tak ada kawan langsung. Adalah seorang yang tepat saya selalu luahkan cerita, luahkan perasaan perempuan. Dia dah kahwin dah. Jadi kadang-kadang saya cakap untunglah dia masih ada suami lagi. Sebab bila tengok dia bahagia, kita teringatlah kenangan silam kita dulu kan. Dan eh, mungkin dia pun dah asyik dengar saya asyik cakap macam-macam, meluah macam-macam. Dia kesian dah. Dia tahu saya ni sunyi. Jadi dia lah mengenalkan saya dengan satu apps Omi. Orang kat luar sana tahu ke tak apps ni? Ha, sebab dia adalah satu dating apps. Saya yang tak tahu apa-apa ni banyak belajar daripada dia. Yalah yang ajar. Ini melalui pengalaman saya. Saya nasihatkan kalau boleh elaklah daripada dating apps macam tu sebab lebih banyak yang negatif daripada positif. Dan sebenarnya dekat dalam dating apps tu saya tak cakap semua lah. Kebanyakannya lelaki yang ada dalam tu adalah suami orang dan mereka cuma nak sesuatu je sebenarnya apps tu. Okay, mula-mula tu saya kekok juga sebab saya memang tak pernah guna pun dating apps ni semua. Tapi kawan sepejabat tu lah yang ajar macam mana. Jadi dari situlah saya mula chat dengan lelaki-lelaki yang saya tak pernah jumpa tapi mesra dan mereka ni kadang-kadang terlebih gatal minta yang bukan-bukan eh benda ni satu boleh um, dikatakan kejutan budaya jugalah untuk saya macam saya cakap tadilah dekat dating apps ni ada something yang diorang nak daripada perempuan-perempuan dalam tu dan e, macam saya pun adalah kesilapan yang saya buat saya melayan juga tapi tak adalah sampai tahap jumpa. Saya just layan je apa yang saja untuk suka-suka hilangkan kesunyian. Sampailah satu waktu tu saya terniat nak jumpa dengan seorang lah yang ada dekat dalam dating apps tu. Jadi ciri-ciri uh, yang saya nak tu ada sebab dia macam uh, bekas suami saya dulu. Caring. Dia ambil berat, Uh, macam saya rasa macam saya tengah chatting dengan bekas suami saya. Saya macam terpikatlah dengan dia. Lepas tu dalam 2-3 bulan macam tu, saya pun tak berapa nak ingat eh. Uh, dah chatting hari-hari, hari-hari chatting. Dia ajak jumpa. Dan kenapa saya suka dengan dia, sebab dia lah lelaki yang bila chatting dengan saya, dia tak mengarut, dia tak ada cakap benda yang bukan-bukan. Saya nampak dia ikhlas dekat situ. Okay, masa dia ajak jumpa tu memang excited, sebenarnya excited. Jadi saya cari kawan saya yang kenal kat Omi tadi tu. Saya luahkan dekat dia. Saya bagi tahu macam saya memang nak jumpa sebab dia ada ciri-ciri yang saya suka. Ha, saya bagi tahu semualah. Suami saya dulu macam mana pun dia memang tahu. Cuma satu nasihat dia. Dia suruh saya hati-hati sebab kita tak kenal actually tu strangers kan. Tapi time tu sebab kita terlampau suka, kita pun sunyi sebenarnya kan. Ada pula orang yang macam kita dah lama tunggu ciri-ciri macam ni muncul. Jadi saya macam ah jangan risau okey je semua, mesti okey. Okey, jadi um, masa kami jumpa pertama kali tu dia ajak saya pergi ke kedai makan. Eh, dari situlah saya uh, berborak lebih mendalam lagi nak kenal dia ni. Dan saya tengok dari segi keuangan, uh, dari segi latar belakang, adik-adik dia family dia dia steady lah. Dia macam ex saya dulu. Latar belakang dia okey dan saya rasa dia mampu untuk berikan saya keserangan macam dulu. So bekas suami saya pernah bagi dulu. Nah saya jujur dengan dia saya ada dua orang anak dan mak saya pun tinggal dengan saya juga dia tak kisah. Dia, dia excited dia nak jumpa anak-anak saya dengan mak sekali jadi saya rasa dia memanglah lelaki yang saya tunggu selama ni okey bila kami dah start uh, lebih kalau lebih mengenali waktu tu satu hari dia request nak datang jumpa anak-anak saya nak datang rumahlah nak jumpa mak nak berkenalan lebih mendalam lagi sebelum kami teruskan lagi perhubungan ni Ha, jadi, memang teruja lah saya beritahu mak, beritahu anak-anak ada tetamu istimewa datang rumah kan. Jadi, memang saya bawa balik rumah, kenalkan pada anak-anak, pada mak, pada saya semua okey. Okey sangat. Mak pun layan, okey. Tapi, bila dia dah balik, uh, mak cakap lelaki ni macam ada sesuatu yang disembunyikan saya. Pada saya okey je. Pandangan mata mak saya lah waktu tu. Jadi, lepas saya bagi tu, sebenarnya tu lah. Zaman kejatuhan yang paling teruk dalam hidup saya. Sebab lepas tu saya nak tolong dia. Saya nak tolong dia, saya terpaksa. Saya tak boleh nak kontak langsung. Saya tak tahu nak cari dia dekat mana dah. Lepas tu, saya dah beri segalanya dekat dia. Semua, semua. Bukan saja duit. Semua saya dah bagi kat dia.